Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini merupakan hari yang ke-24 untuk Lost Weight Challenge in 30 days. Okay, hari ini kita akan buat cardio workout. Saya di sini akan buat one round. You all di rumah boleh repeat jadikan dua ataupun tiga round. Alright, good luck. Come on.